Nih ya malah ini. Jadi cameraman nih. Bapak. Berapa jauh dah? Lentok sikit. Fokus, tak ada fokus. Dapat, dapat. Kalau dapat, macam kata. Dapat kan? Dia kamera tu tunjuk betul-betul kat rot. Dapat lagi, dapat lagi. Maksud aku nak kau rapat kamera tu, tak sentuh, tak nampak aku tak apa. Ni lah, tunjuk kat rot. Rod fishing 1015 under testing. Lentok. Wih, lentok habis. Akhirnya.
dekat road ni. Datang apa? Okey, rod fishing tipu. Rod 15 dan naikkan patin dalam skala 3 kilo, 4 kilo maksimum. Okey. Okey, ambil gambar. Tutup off. Okay. Okay.